Ini dia menu hari ni yang sis nak sharing. Mushroom and kailan with oyster sempoi-sempoi. Sangat sesuai untuk orang yang nak diet dan nak kata nak makanan yang sihat, yang suka veggie. So, stay tune. Kita lihat macam mana cara sis masak menu sihat ni. Ini adalah mushroom, kailan dan juga sis gunakan dua types of mushroom. Lepas tu yang ni sis dah celur siap-siap. And then nanti kita tabur je sos tiram dekat atas sayuran ni. Okay guys. So bahan yang kita perlukan ialah sepoi sangat, bawang putih yang telah dicincang dan juga tarah. Kita ada sos tiram. Okay, yang ni tak kisahlah brand apa yang you all suka. So ni bahan dia, dua bahan utama selain daripada kailan dan mushroom tadi. Okay, sekarang ni sis dah panaskan minyak and then kita masukkan bawang putih. Alright. Bawang putih ni kalau lagi banyak actually lagi sedap. Okay, ini dia akan lebih perwisa dekat dalam masakan kita. Dah naik wangi bau dia. And then kita kacau. Okay, sehingga kekuningan cukup, tak perlu nak terlampau hitam sangat. Okay. Alright, then kita naik bau. Dah dah macam garing-garing macam tu. Tu all masukkan sos tiram. So, dah naik bau ni. And then masukkan je sos tiram. Alright. Satu bahannya you masukkan minyak wijen, okey. So baru perfect tu rasa dia. Lupa nak buka. Okey, masukkan sedikit minyak wijen. Okey. Okey, tambahkan sedikit air. Air tu hitam sebab sis campurkan air sos tiram tu. Air tu dalam bekas yang sis letak sos tiram tadi. Okey. So besarkan sikit api. Besarkan sikit api. Dan bagi dia kacau rata. Alright. So korang juga kalau rasa nak dia macam pekat-pekat melekit-melekit tu, korang tambah je tepung jagung sikit dalam ni. Ataupun kobi. So sis nak tambah sikit lagi oyster. Alright. Okay, dah mula pekat. Sis nak tambah sikit lagi air sebab sis tak ada sos yang banyak. And then kita kacau rata. Okay. Tak perlu dah tambah garam apa semua sebab sos tiram ni pun dah masin dah. Terus cukup rasa. Okay. Benda masak ni pun 5 minit settle, right? Okay. Bagi dia gerak-gerak, tutupkan api. And then kita boleh curah dalam sayuran kita. Okay. So, sos yang dah masak tadi, kita masukkan saja ke dalam sayuran kita ni. Tuangkan saja. Kuah ni, wow. Sempoi dengan kuali-kuali, kita tuangkan macam tu. Alright, dah siap. Kita punya sayur sempoi. Okay, nak diet-diet. Kita makan veggie. Tak payah makan lauk-lauk sangat. Alright, this is share menu sempoi. Tapi sedap berperisa dan sihat daripada sister.